Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Suzana. Saya adalah owner kepada Dini Gifts, di mana kami menawarkan perkhidmatan untuk membuat hamper ataupun hadiah kepada sesiapa yang ingin memberi hadiah ataupun hamper kepada sahabat, sahabat handai, saudara mara, maybe adik-beradik yang menyambut hari jadi, ataupun maybe anda ingin buat surprise kepada mereka. So untuk hari ini, siapa yang nak, jika saya kongsikan cara-cara untuk membuat hamper yang simple sahaja, simple, mudah dan senang untuk anda buat sendiri di rumah. Sebab kalau kita beli pun boleh, tak salah kalau kita beli dekat kedai semua tu kan. Tapi kadang-kadang ada yang tak ada masa dan ada yang mungkin mahukan kos yang rendah, better buat sendiri. Kalau mahukan kos yang rendah dan juga anda boleh pilih sendiri apa sahaja barang yang nak dimasukkan dalam hamper ni. Okay. Antara, saya mulakan, antara bahan-bahan ataupun barang-barang yang perlu ada untuk membuat hamper ni ialah, ini just idea lah. Maybe kita boleh gunakan benda-benda lain, tapi untuk hari ini saya ingin kongsikan hamper yang menggunakan bakul. Okay, yang ni salah satu bakul lah. Bakul tak besar tak kecil, just sederhana sahaja, yang sweet lah kalau kita hadiahkan kepada orang kan. So bakul ni, yang jenis ni diperbuat daripada, sebenarnya base dia adalah besi, besi, tapi dibaluti oleh macam tali guni lah, tali guni yang berwarna coklat. So ianya tegap lah kalau nak masukkan barang-barang yang berat-berat sikit tu, masih okey lah. Okey, untuk hari ni saya ingin buat hamper di mana kandungan dia lebih kepada produk makan minuman. Susu, iaitu susu lah, sebab saya nak hadiahkan kepada anak buah saya. Budak-budak kan suka minum susu kan, so saya nak hadiahkan kepada mereka lah. So di antaranya ada susu powder kat sini, beberapa jenis susu powder coklat dan juga vanila. Okay, ada susu yang dalam bentuk, dalam botol ni, susu coklat, dan beberapa jenis coklat yang di dalam kotak ni lah. Ada strawberry, coffee dan juga yang original plain. Okay, selain daripada bakul ni, apa lagi bahan yang kita perlukan? Okay, saya menggunakan juga yang ni, tisu paper sebagai lapik di bahagian bawah ni. Okay, selain daripada tu, bahan basic lah. Basic seperti gunting mesti ada untuk kita nak, kalau nak gunting. Selalunya yang tisu paper ni dia besar. So kalau basket kita kecil, kita boleh potong menggunakan gunting lah. Lepas tu silver tape. Okay, yang ni saya guna silver tape sahaja. Selain daripada tu, dawai ni yang lembut, yang kita boleh lenturkan untuk membuat ribbon nanti. Okay, kemudian selain daripada tu, ribbon lah. Okay, ribbon ni nanti saya akan ajar lah bagaimana nak buat ribbon yang simple, besar dan menarik. Okay. Okay, sementara tu boleh komen untuk sesiapa yang nak terus belajar buat hamper, boleh komen saya nak belajar. Okay, untuk hari ni juga saya offer kepada yang menonton, jika anda share, jika anda menonton, anda boleh komen, boleh share video ni jika ia salah satu idea yang bagus untuk anda kongsikan bersama kawan-kawan anda yang lain. Okey, salah seorang penonton yang share video ini, saya akan beri satu hadiah hamper secara percuma. So anda boleh komen saya nak hamper dan share video ini kepada kawan-kawan. Okey. Okey, seterusnya saya letakkan di dalam basket ni tadi, tisu paper yang berwarna biru, sebab kita punya produk ni kebanyakannya biru putih, so saya pilih warna biru lah untuk letakkan dekat sini. Okay, so kita pilih barang yang paling besar ataupun paling tinggi.
iaitu susu powder ni lah. Susu powder coklat ni dia antara yang paling besar. So saya letakkan di bahagian belakang. So sekarang ni saya nak letakkan, saya nak jadikan yang bahagian ni adalah bahagian belakang hamper dan bahagian sini adalah bahagian depan hamper lah. Kan? Okay. So walaupun yang besar ni dia bahagian belakang, saya akan letakkan dia punya apa? Dia punya tajuk dia ataupun apa tajuk hamper, apa tajuk barang ni di bahagian belakang supaya kita wrap nanti boleh nampak lah barang ni apa, kan? Coklat drink powder semua, eh. Okay. Siapa yang baru masuk boleh terus komen saya nak hamper sebab saya akan hadiahkan salah seorang penonton hari ni hamper secara percuma yang bernilai seharga RM100. Saya akan hantar terus kepada anda nanti by hand. Yeah. Okay, lepas tu yang ni pula, yang second barang yang sederhana besar, saya letak bahagian depan. Saya letak bahagian depan macam ni. Okay, yang ni bahagian depan, eh. Okay, yang dua ni saya letakkan di bahagian kiri dan juga kanan. Okay. Okay, dia tak, jatuh lah, eh, sebab dia boleh. Okay, lepas tu yang kecil-kecil ni, sekarang tinggal yang kecil-kecil lah. Yang bahagian besar kita dah susun, belakang, depan, kiri, kanan. So kita letakkan ni bahagian hadapan, eh. Boleh susun selang-selang, selang-seli warna. Okay, yang ni putih, yang ni coklat, coffee, yang ni strawberry. So yang kecil ni saya ada 12. Ada 12 kotak. Mungkin saya boleh letak di bahagian depan ni 6. Di bahagian belakang ni 6. Keliling lah. Keliling hamper ni, eh. Okay. 1, 2, 4. Okay. 5. Okay. Kalau terjatuh tak apa. Kalau terjatuh letakkan di bahagian bawah dulu. Sebab nanti kita akan gam dengan menggunakan silver tape, eh. Okay. 3, 4, 5. 6 dan satu lagi. Okey, ni cukup dah 6, eh. So bahagian depan ada 6, bahagian belakang saya juga akan letak 6, eh. Okey. Okey, teruskan komen saya nak hamper dan share video ini kepada rakan-rakan jika ianya bermanfaat. Salah seorang penonton yang share video ini akan saya berikan hamper secara percuma. Besok saya akan umumkan pemenang dia pada pukul 12 tengah hari esok. Saya akan umumkan pemenang dan saya akan terus hantarlah kepada dia. Okey. Okey, sekarang ni bahagian depan ni dah ada 6 kotak. Belakang pun sudah ada 6. So sekarang ni kita boleh start gam. Sebab depan ni dia sempit sikit. Bahagian belakang dah okey dah. Dia boleh dah ni. Tak apa. Sekejap, eh. Okay, saya buka silver tape ni. Saya terus pakai yang besar. Sebab susu ni berat. Kalau pakai kecil-kecil nanti dia senang tercabut. Okay, saya seletik dengan belakang, terus tarik. Terus tarik. Okay. Bagi tegang lah supaya tak berkedut-kedut sangat silver tape tu, eh. Okay. Kalau kita seorang macam ni lah. Kalau takut barang-barang terjatuh, kita boleh gamkan sedikit-sedikit lah. Ambil satu, letak atas, gam sedikit. Okay, yang ni pun sama. Satu, ni atas, gamkan sedikit. Kalau ada dua orang bolehlah tolong pegang. Kalau seorang, kita kena buat macam gini lah. Sedikit-sedikit, eh. Okay. Okay, cukup 6, eh. Basket ni dia ngam-ngam saja untuk isi susu ni. Okay, kalau rasa tak berapa kuat untuk sekali silver tape, kita boleh pusingkan satu kali lagi supaya ia lebih kemas, eh.
Okey, sekarang ni barang-barang di dalam ni dah tak bergerak. Selepas kita gam kan dia dah tak bergerak. Yang dekat dalam ni pun tak apa, kita tak perlu gam dah sebab kita dah silver tape keliling ya. Boleh tengok sekelilingnya. Okey. Semuanya telah digam eh. Okey. Okay, yang sedang menonton boleh terus komen. Saya nak hamper dan share video ni jika bermanfaat kepada rakan-rakan anda. Mana tahu kan mereka pun nak bagi hadiah pada kawan. Mungkin ini salah satu idea yang boleh saya kongsikan untuk anda cuba dan buat. Boleh beri hadiah kepada sama ada kawan ataupun saudara mara yang maybe ada dia punya apa birthday party yang dalam masa terdekat ni, boleh hadiahkan eh. Okey. Di mana salah seorang yang share video ni hari ni, saya akan beri hadiah hamper secara percuma. Caranya komen saya nak hamper dan share pada rakan-rakan anda. Besok saya akan umumkan pemenang dan saya akan beri sendirilah by hand kepada pemenang tersebut. Okey. Harga hamper yang akan dimenangi tu bernilai RM100 eh. Okey. Okey, sekarang ni dah siap susun. Penyusunan dah siap, tinggal sekarang kita nak wrap lah. Okey. Hari ni saya menggunakan netting saja. Senang. Okey, sekarang ni saya ada net yang berwarna putih sebab dalam ni semuanya dah berwarna biru. So saya nak bagi dia nampak lah. Bila putih ni kita boleh nampak isi dalam dia eh. Okey, sekejap eh saya turunkan ni. Okey, saya bentangkan kain netting ni. Okey, kain netting ni ukurannya saya telah ambil lebih kurang 1 meter suku. 1 meter suku untuk boleh ngam-ngam lah untuk saiz basket tadi eh. Okey. Lepas tu kita angkat dan kita wrap seperti biasalah. Okey, kain netting ni juga ada banyak jenis. Ada yang jenis lembut, yang ni saya gunakan lembut. Ada juga yang jenis keras. Yang keras tu lebih murah, yang lembut ni mahal sikit lah. Tapi kalau kita nak buat hamper tu tak ada sakit tangan lah kalau kita menggunakan netting yang lembut ni eh. Okey. Okey, sekarang ni saya wrap. Just tarik daripada hujung ke hujung macam ni. Lepas tu daripada kiri kanan pun just tarik eh. Okey, bila dah semuanya dekat atas, kita boleh tarik perlahan-lahan lah. Senang saja macam membungkus membungkus apa? Macam-macam lah kalau kita membungkus plastik lah apalah kan. Kita just tarik-tarik asalkan bagi nampak ianya semua sekata. Tak macam separuh sini berkedut lebih, sini kurang kedut kan. Yang ni semua sekata lah kedutannya. Yang ni pun senang kita nak tarik eh. Sebab tadi saya gunakan netting yang lembut lah dia punya kain ni. Okay. Bila pastikan semua kedutan ni sekata dan dah tegang, maknanya tak kendur, kita boleh ikat lah. Boleh ikat dengan ribbon biasa. Okey, kita ikatkan. Okey. Ikat bagi kemas supaya tak tercabut. Dua kali ikat eh. Ikat mati. Okey, lepas tu kita boleh check balik yang mana ni ada bahagian kedut-kedut ni, kita tarik-tariklah sikit. Tarik-tarik sikit bagi tegang balik eh. Okey, tarik sikit semua. Okey. Kalau kita dah puas hati, kita boleh potong sikitlah jambul dekat atas ni bagi sama rata. Kita potong sikit eh. Okey, kain yang apa kain netting yang nipis ni pun senang kalau kita nak gunting. Sekali rap macam ni saja. Kalau yang tebal tu susah sikitlah kan. So kita tengok pun dia dah nampak okey. Kan? Okey. So lepas ni, okey, sekarang ni hamper ni jadi macam ni. Okey, sekarang ni kita nak buat hiasan sedikitlah dekat bahagian atas ni dengan ribbon. Ribbon yang besar sikit eh. Okey. Sekarang ni saya tunjukkan pula bagaimana nak buat ribbon yang simple saja. So disebabkan dalam ni kebanyakan tema warna dia biru putih, saya gunakan dua warna ribbon. Iaitu warna biru juga dan warna silver eh. Okay. Saya guna combinekan dua color ni lah. Ok,
Kita combinekan dua colour ni. Okay, untuk yang baru, mungkin agak kekok sikit lah nak buat ribbon kan. So, kita boleh gunakan yang ikat ni. You all boleh potong mana-mana bahagian kotak yang saiznya lebih kurang satu jengkal lah. Lebih kurang satu jengkal. Ambil kotak ni. So, kita boleh lilitkan ribbon ni pada kotak eh. Okay, katakanlah saya nak buat lebih kurang 10 ataupun 12 kelopak. So, macam ni kalau kita tengok. Ya, saya cuba eh. Okay, atas ni baru kira. Ini dah satu kelopak lah. Satu kelopak. Tapi disebabkan dia ada dua warna, automatik terus dia ada dua kelopak eh. Okay, so kita boleh kira lah dekat atas ni dua kelopak. Lepas tu kita lilit lagi kat bawah ni. Dah jadi empat kelopak. Empat. Atas ni enam. Enam. Okay, bawah ni dia jadi lapan. Okay. Atas ni 9, 10 eh? Okay. Kalau kita nak buat 10, okay, kalau nak tambah satu lagi 12, tambah lagi dekat bahagian bawah tu eh? Okay. Lepas tu kita keluarkan kotak ni tadi, kad ni eh? Kotak atau kad ni tadi kita keluarkan. Lepas tu bahagian hujung sini dan atas dan hujung bawah ni kita potong menggunakan gunting bentuk V. Jangan bagi putus. Masa kita potong ni jangan bagi putus eh. Okay, saya tunjukkan. Ha, ni yang simple saja. Mungkin kebanyakannya pun dah tahu kan. Ha, tapi ada juga yang tak tahu. Ha, bolehlah belajar eh. Senang je. Okay, kita potong bentuk macam gini. Belah sini pun potong. Tapi pastikan jangan terputus kat bahagian atas ni eh. Okay. Okay, saya dah potong macam ni eh. Okay. Okay, bahagian bawah masih belum lagi ni. Okay, saya teruskan potong di bahagian bawah. Okay. Kepada yang baru menonton, sambil tengok video cara-cara membuat hamper yang simple ni, anda boleh share dan komen saya nak hamper. Sebab sesiapa yang share dan komen, saya akan pilih seorang pemenang hari ni untuk memenangi hadiah hamper yang bernilai RM100. Besok pukul 12:30 hari saya akan umumkan pemenang dan akan set appointment untuk saya hantar sendiri kepada dia. Okay. Okay, sekarang ni saya dah potong eh ujung bahagian atas ni dekat dengan bawah. Okay, lepas tu kita temukan dia. Kita temukan bahagian yang kita gunting tadi. Kita temukan dan ikat dengan dawai halus yang saya cakapkan pada permulaan tadi eh. Ni dawai halus ni. Dawai ni pun ada berbagai-bagai tebal. Ada macam-macam ketebalan dia. Ada yang tebal, ada yang nipis. So yang ini yang nipis yang senang kita nak lenturkan supaya boleh ikat ribbon ni dengan mudah. Kalau tebal sangat susah pula kan. So kita ikat. Ikat ribbon ni. Okay. Okay, so kita dah boleh potong lah yang ni saya tertinggal satu. Okay, tak apa, sekejap. Saya buka balik. Saya tertinggal satu kelopak. Sepatutnya macam ni kat bawah tadi tertinggal satu kelopak eh. Okey, kita ikat balik semula. Saya ikat balik semula. Yang masih baru nak buat mungkin agak kekok lah pada permulaannya. Tapi tak apa, dah lama-lama buat nanti makin biasa lah, laju lah kan. Okey, yang bahagian bawah ni kita boleh keluarkan supaya dia nampak ekor dia ni. Kan, nampak ekor. Yang sebelah lagi ni kita boleh potong lah. Eh? Okey, boleh potong. Okey, so yang kelopak ni dia akan jadi macam ni. So kita boleh keluarkan eh satu-satu. Boleh keluarkan satu-satu selang-selang eh. Ini warna silver, warna biru. Okey, warna silver ni kita masuk ke biru juga bagi selang-selang eh. Okey, yang sini warna biru, silver dan biru eh. Okey, dekat sebelah sini pun boleh, sama juga kita keluarkan keluarkan semua sekali selang secara selang-selang lah. Tak apa, ribbon ni dia tak koyak. So, you tarik-tarik je. Eh, tak masalah.
Okey, so sekarang ni dah jadi kelopak macam ni. Nanti kita kemaskan lagi. Okey, sekarang ni kita boleh letak pada hamper. Sekejap, saya ketepikan barang-barang atas meja ni. Okey, sekarang ni kita dah boleh lekatkan pada hamper kat bahagian atas. Okey, nampak lah eh. Okey, so kita dah boleh betulkan lah, kemaskan lah. Kita dah boleh betul dan kemaskan ribbon ni tadi. Okey, yang mana kelopak dia masih tak cantik tu, kita betul-betulkan lah. Bagi dia nampak kembang kan. Okey, siap. Yang ni simple lah. Okey, dah siap dah. Hamper kita simple sahaja. So kita dah boleh beri hamper ni sebagai hadiah untuk kawan-kawan lah yang nak sambut birthday ke, ataupun kita nak pergi hospital melawat kawan yang sakit di hospital sebagai buah tangan birthday pun boleh, ataupun maybe yang nak ucapkan terima kasih ke kan, yang mungkin ada kawan yang beri pertolongan. Mungkin juga boleh buat hadiah surprise kepada pasangan anda, kepada anak buah ke yang sambut birthday ya. Okey, saya rasa itu sahaja perkongsian saya. So terima kasih kepada yang menonton hari ini. Terima kasih juga yang beri komen saya nak hamper dan share. Besok saya akan umumkan pukul 12:30 hari, saya umumkan pemenang. Saya akan pilih satu pemenang yang sudi share. Mungkin video ni bermanfaat untuk kawan-kawan yang nak buat hamper juga kan. So nanti besok saya akan umumkan pemenang dan saya akan set appointment lah dengan dia untuk saya hantar sendiri nanti by hand ya. Yeah? Okey, walaupun video ni dah habis, nanti masih boleh terus komen saya nak hamper dan boleh share. Malam nanti saya akan pilih seorang pemenang, besok saya akan umumkan. Okey. Terima kasih, jumpa lagi, insya-Allah saya akan share lagi untuk video-video yang akan datang. Terima kasih.